Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bi khair. Para penonton sekalian, sudah sekian lama saya tidak muncul dalam channel YouTube ini. Kali ini insyaAllah muncul semula, kegahkan diri muncul semula dengan tema yang baharu, iaitu berkenaan tentang tadabbur Al-Quran. Untuk siri kali ini saya mulakan dengan kita nak mentadabbur contoh-contoh dalam Al-Quran dari sudut ilmu nahu dengan tajuk Al-Adad. Baik, jadi tajuk Al-Adad iaitu tentang bilangan di dalam bahasa Arab. Kita akan berbicara tentang Al-Adad itu sendiri ataupun nombor, nombor dalam bahasa Arab itu, bilangan dalam satu, dari sudut at-tazkir wa ta'nis, dari sudut dia muzakkar ataupun mu'annas. Jadi untuk bahagian yang pertama, nombor dalam bahasa Arab ini ataupun al-adad, dia akan menjadi ma yuzakkaru ma'al muzakkar wa yu'annasu ma'al mu'annas daiman wa zalika, okay, rakam al-wahid wal-isnan, al-wahid wal-isnan. Macam mana perincian dia? Taqulu fil muzakkar wahid isnan wa fil mu'annas wahidatun isnatan. Okay, so kita nampak di situ nombor satu dengan nombor dua, dia ada muzakkar dan juga ada mu'annas. Contoh ayat, wa ilahukum ilahu wahid. Okay, dalam bentuk muzakkar. Ayat lain, الذي خلقكم من نفس واحدة. Kalimat nafs itu sifat dia muannas. Kita lihat dalam contoh ayat lain, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Jadi kalimat an-nafs dia adalah muannas. Jadi nombor pun wahidah muannas. Contoh lain dalam Quran, hinal wasiyatithnani zawa adlim minkum. Isnan dalam bentuk muzakkar. Rabbana amattanasnataini wa ahyaitanasnataini. Okay, isnatain dalam bentuk mu'annas. Okay. Contoh ayat lain, ayat biasa. Indi kitabun wahid. Indahu baitun wahid. Indaha qalamun wahid. So, muzakkar. Kalau mu'annas macam mana? Indi sayyaratun wahidah. Indahu haqibatun wahidah. Indaha sa'atun wahidah. Okey, saya rasa di sini mudah sahaja. Okey. Wa kadzalika ma kana min al-'adad 'ala sighati ismil fa'il. Okey, ada juga nombor ataupun bilangan dalam bentuk isim fa'il. Kalau dalam bahasa Melayu ni kita terjemah ke. Okey. Selalu kita kata pertama, kedua, ketiga, keempat dan seterusnya ke sepuluh. Okay, kalau dalam bahasa Arab macam mana? Contoh, sayaquluna thalathatur rabi'uhum kalbuhum. Jadi perkataan rabi' adalah atas sirah isim fa'il, ismul fa'il. Rabi' keempat. Wal khamisata anna ghadaballahi 'alayha. Al khamisah yani asy-syahadah. Al-Khamisah, yang kelima. Okey, ini dalam Quran. Contoh lain yang dalam standard yang mudah, At-Talib As-Salis, maksudnya pelajar yang ketiga. Ha, begitu. Al-Ustaz Ar-Rabi', Al-Waladul Khamis, Al-Muhandis As-Sadis, At-Tabib As-Sabi', Al-Mariyut As-Samin, Al-La'ib At-Tasi', Al-Fasl Al-Ashir. Ha, begitu. Okay, dalam bentuk
dalam bentuk sigah isim fa'il muzakkar. Kalau mu'annas, contoh at-talibah as-salisah, al-ustazah ar-rabi'ah, al-bintu al-khamisah, al-muhandisah as-sadisah, at-tabibah as-sabi'ah, al-maridah as-saminah, al-la'ibah at-tasi'ah, al-muhadarah al-ashirah. So, hak ni sama juga. Okay, dia akan ikut kepada dia punya mausuf dia. Okay, kalau dia muzakkar, muzakkar. Kalau dia mu'annas, mu'annas. Al-qismu al-thani, bahagian yang kedua. Ma yu'annasu ma'al muzakkar wa yuzakkaru ma'al mu'annas daiman. Hak ni dia terbalik. Okay, dia terbalik. Macam magnet. Negatif jumpa positif. Kalau sama-sama dia tak boleh jumpa tapi melekat. Iaitu as-salasah sehinggalah nombor tis'ah. Okey. Sawa kanat murakkabah ma'a al-asharah aula, sama ada dia tersusun ataupun bergabung dengan nombor 10 ataupun tidak. Kalau 10 dah jadi belas-belas lah. Okey, 13 sehingga 19. Okey, kita lihat. Macam mana yang kata terbalik tu? Contohnya Allah berfirman ni dalam bentuk ghair al-murakkabah, dalam bentuk tunggal lah. Qala ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza. So di sini salasah dalam bentuk muannas kerana perkataan ayyam, okey, mufrad dia yaumun. Yaumun itu muzakkar. Muzakkar. Jadi nombor muannas dia terbalik. Okey, terbalik. Contoh ayat biasa salasatu rijal. Okey, tiga orang lelaki. Arba'atu tullab. Khamsatu aulad. Sittatu kutub. Sab'atu ashwaq. Thamaniyatu abwab. Tis'atu fusul. Semua perkataan ini kalau dalam bentuk mufrad dan dari segi makna pun memang dia muzakkar. Ni rajul, talib, waladun, kitabun, syautun, babun, faslun. Semua tu muzakkar. Maka nombor dia ataupun adat dia mu'annas. Contoh lain. Qala Allah Ta'ala. Qala ayatuka alla tukalliman nasa salasa layalin sawiyya. Okay. Salasa layalin. Layalin jamak. Kalau mufrad dia, laylah. Laylatun. And inna anzalnahu fi laylatil qadr. Laylatun dalam bentuk mufrad. Okey. Jadi laylatun tu muannas, maka nombor dia, adat dia muzakkar. Dia terbalik. Contoh ayat salasu niswatin. Tiga orang wanita. Arba'u talibatin. Khamsu banatin. Sittu haqa'ib. Sab'u baqaratin. Samani sanawatin. Tis'u sayyaratin. Semua ini adalah mu'annas. Nisa, talibatun, bintun, haqibatun, baqaratun, sanatun, sayyaratun. Jadi, apa nama? Maka nombor dia akan jadi terbalik. Menjadi, adat dia menjadi terbalik menjadi muzakkar, muzakkar, muzakkar. Ha, begitu. Dia terbalik. Macam mana pula kalau murakkabah? Ni yang belas-belas. Salasata asyara rajulan. Okay, tengok ni. Salasata dalam bentuk mu'annas. Sebab di sini rajul. Rajulan, lelaki. Wasalasa asyarata imra'atan. Sini muzakkar, sini mu'annas. Dia terbalik. Contoh ayat dalam Quran. Kalau Allah Ta'ala alaiha tis'ata asyar. Maksudnya tis'ata asyar malakan ataupun tis'ata asyar sazinan. Sini muzakkar, maka di sini tis'ah. Mu'annas. Begitu. Al-qismu as-salis. Ingatlah tadi yang pertama apa? Muzakkar muzakkar, mu'annas mu'annas. Lepas tu yang kedua dia akan terbalik. Kalau muzakkar mu'annas. Kalau mu'annas muzakkar. Macam mana pula qism yang ketiga? Iaitu khas untuk nombor
al-asharah. Fa in kanat ghaira murakkabah fa hiya ka as-salasah wa at-tis'ah wa ma bainahuma. So, kalaulah dia ghairu murakabah, nombor 10 ni semata-mata 10. Maka dia sama macam nombor salasah sehinggalah asyar, tis'ah. Iaitu, tuzakkar ma'al mu'annath wa tu'annath ma'al muzakkar. Wa inkanas murakabah, okay. Kalaulah dia murakabah, iaitu belas-belas, okay. Zukirat ma'al muzakkar. Dia menjadi muzakkar sama dengan muzakkar. Wa unnithat ma'al mu'annas. Dia menjadi mu'annas sama macam yang mu'annas. Kita lihat contoh. Inni ra'aitu ahada asyara kaukaba. Jadi perkataan asyara di sini muzakkar. Sebab di sini kaukab adalah muzakkar juga. Muzakkar, muzakkar. Fan fajarat min husnata asyrata aina. Perhatikan asyrah. Asyrah di sini mu'annas. Sebab perkataan aina adalah mu'annas. Okay, ainun. Ainun, walaupun kita kata hak ni ainun, kalau dua ni aina ni, okay, tetapi dalam kaedah bahasa Arab, kalau untuk apa nama, hak yang ada pasangan ini, dia jadi mu'annas. Macam yadun ini mu'annas. Rijlun kaki, mu'annas. Okay. Taqul indi ihda asyarata imra'atan. Jadi di sini asyarah mu'annas. Di sini pun imra'ah mu'annas. Contoh lain, ahada asyarah rajulan. Maksud ni, kita ni. Asyarah muzakkar, rajulan muzakkar. Nah, begitu. Okey, mudah-mudahan bermanfaat insya-Allah perkongsian ini tentang kaedah al-adad. So, para penonton sekalian, jangan lupa untuk subscribe kalau belum subscribe. Like dan juga share kepada yang lain. Semoga bermanfaat insya-Allah. Okey. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.